Program Tukun Tiruan yang mula dilaksana Kedah sejak 2011 berjaya meningkatkan pendaratan ikan di negeri itu. Untuk tahun ini sahaja nilainya mencecah RM200 juta. Ketua Pengarah Perikanan Datuk Ismail Abu Hassan berharap lebih banyak peruntukan disediakan untuk menambah tukun tiruan untuk mengekal dan meningkatkan pengeluaran sumber laut. Data landing atau pendaratan ikan marin di Kedah saja, saya tengok satu negeri, adalah baru 86,000, lebih kurang 86,000 tan. Tapi tahun lepas, data pendaratan ikan di Kedah saja telah pun meningkat kepada 156,000. Dah almost double. Dan ini selepas beberapa tahun kerajaan melaksanakan program tukun tiruan ini. 5 lagi tukun tiruan bakal dibina di seluruh negara tahun depan di kawasan yang telah dikenal pasti termasuk Kedah, Terengganu, Melaka dan Sarawak. Beliau bercakap dalam sidang media selepas menyempurnakan seminar tukun tiruan kebangsaan 2015 di Langkawi. Seminar selama 2 hari yang disertai 80 peserta ini membincangkan hasil penyelidikan dan kajian yang telah dilakukan jabatan berkaitan bersama 4 universiti mengenai kesan tukun tiruan kepada sumber perikanan negara. Program ini turut menerima reaksi positif daripada Persatuan Nelayan Negeri. Cuma saya harap kepada pihak kerajaan supaya kita ada satu, hari ini yang kita tetuskan, supaya ada kajian menyeluruh mengenai tukun dan juga kita macam mana kita nak menyenggara tukun ini supaya ia lebih terjaga, lebih rapi. Kita tak mahu buka-buka yang tersangkut sana, itu akan buat ikan lebih lari. Sehingga kini terdapat 13,356 nelayan yang berdaftar dengan Jabatan Perikanan di seluruh negeri Kedah.